down. Red! 28! Red! Hut! Set! Hut! 28! Hut! Red! Hut! First down! Set! Red! 28! Hut! First down! Set! 28! Red! Hut! Hut!
Red. 28. Red. Cut. First down! Set! 28! Red! 28! Hut! Set! 28! Red! Hut! Set! Hut! Red! Down! Set! Red! 28! Hut! Set! Red! Hut! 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 First down! First down! Set! 28! Red! 28! Hut! Set! 28! Hut! Set! Hut! Hut!
down. Set. Red. Hot. 28. Red hot. Set. Red. 28. Hot. First down. Set. Red. 28. Red. Hot. Set. Red. Hot. First down. Set. Hot. Hot. First down. Set. Red. Hot. 28. Red. Hot. Set. Hot. Red. Hot. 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 Set. Red. 28. Red. Hot. First down. Set. Red. Hot.
Set. Red. 28. Hut. Hut. First down. Set. Red. 28. Red. Hut. Hut. Interception. First down. Set. Red. Hut. Set. Red. 28. Hut. Set. Hut. Down. First down. Set. Hut. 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 Set. 28. Hut. Red. 28. Hut. Set. Set. Hut. Hut. Set. Hut. Red. Hut.
Set. Hut. 28. Red. Hut. Red. 28. Hut. Red. Hut. First down. Set. Hut. 28. Red. Hut. Set. Red. 20. Hut. Set. Hut. Red. Hut. Set. 28. Red. Hut. First down. Set. 28. Hut! Red! Hut! Set! Red! First down. Set. 28.